Pemain tengah Terengganu FC, Azalinullah alias, kecewa apabila mendapat tahu namanya antara 12 pemain yang digugurkan oleh pasukan itu pada musim hadapan, setelah sebelum ini dijanjikan oleh pengurusan TFC sendiri akan diberikan kontrak baharu untuk kekal bersama pasukan itu bagi menghadapi Liga Malaysia 2023. Lebih malang buat Azalinullah, beliau sebelum ini turut menolak 3 tawaran daripada kelab lain setelah dimaklumkan dirinya antara pemain yang akan dikekalkan. Membuatkan pemain berusia 26 tahun itu kesal ialah apabila beliau hanya mengetahui pengguguran tersebut baru-baru ini melalui pengumuman TFC di media sosial. Azalinullah sebelum ini sememangnya berhasrat untuk terus beraksi dengan pasukan negeri kelahirannya, setelah isteri beliau baharu sahaja melahirkan anak sulung mereka. Janji oleh TFC turut membuatkan pemain itu nekat menolak tawaran daripada kelab lain sebelum ini. Sebelum ini pihak pengurusan Terengganu Football Club sendirian berhad memakiumkan nama saya antara pemain bakal dikekalkan bersama TFC musim depan. Jadi, saya terpaksa menolak 3 tawaran kelab lain kerana mahu terus beraksi dengan negeri kelahiran selain mahu merasa pengalaman bermain di pentas Asia, lagipun isteri baharu bersalin anak sulung, dan saya tidak mahu berpisah dengan keluarga. Bagaimanapun, semalam saya terkejut apabila nama saya diumumkan dalam senarai 12 pemain tidak berada dalam perancangan pasukan TFC musim depan. Jika dimaklumkan awal, saya boleh berbincang dengan kelab lain yang inginkan idmat saya. Walaupun terkejut dan kecewa dengan pihak pengurusan yang lewat membuat keputusan, saya terima dengan hati terbuka dan berharap satu hari nanti dapat kembali semula beraksi dengan negeri kelahiran, katanya. Sehingga kini Azalinullah mengakui belum tahu akan hala tuju beliau musim hadapan dan belum berbincang dengan mana-mana pasukan yang berminat untuk mendapatkan idmatnya. TFC baru-baru ini mengumumkan 12 pemain yang tidak disambung kontrak bagi musim 2023, iaitu pemain sayap Faisal Halim, Nik Akif Syahiran Nikmat, Syarin Sapien, Hafizal alias, Muhammad Arif Muhammad Anwar, Muhammad Syameza Yusof serta Azalinullah. Turut tidak disambung kontrak 5 pemain import, iaitu Petrus Shitembi, Papeh Diakite, Manuel Ott dan 2 penyerang, K. Pasherman dan Kiper Cecer.